dengan khutbah bertajuk Cahaya dan Kegelapan. Mari kita ambil masa untuk mempelajari firman Tuhan mengenai perkara-perkara ini. Siapakah umat Tuhan yang sebenar dan cahaya dalam Alkitab merujuk kepada apa? Antara benda yang diciptakan dan tidak dapat dilihat, ada satu contoh. Kalian, dapatkah Anda melihat masa? Bukankah masa berlalu semasa Anda tidur, semasa Anda melakukan pelbagai aktiviti, semasa Anda menginjil, semasa Anda berehat, semasa makan, atau semasa Anda belajar? Dapatkah Anda lihat masa berlalu? Kita tidak dapat melihat masa. Apakah alat yang membuat kita dapat melihat aliran masa yang tidak kelihatan? Jam. Melalui jam, kita menyadari, oh, sekarang masa berlalu seperti ini. Begitu juga, Tuhan menyedarkan kita dunia rohani melalui Alkitab. Semua perkara dunia rohani seperti orang benar dan orang jahat, orang yang dapat pergi ke syurga dan orang yang tidak dapat, serta kerja Tuhan dan kerja syaitan tidak dapat dilihat atau dirasai oleh kita yang hidup dalam dunia 3 dimensi. Alkitab ialah alat yang sangat penting yang Tuhan berikan agar kita melihat benda yang tidak kelihatan. Bukan, jika begitu, kita harus sentiasa melihat, memastikan, dan memahami dunia yang tidak kelihatan melalui Alkitab. Sebelum jam diciptakan, dan sebelum manusia dapat merasai dan memahami pergerakan serta perubahan cakrawala, mereka tidak ada konsep masa berlalu. Dunia rohani juga, tanpa mempercayai Tuhan dan tanpa pengetahuan Alkitab, kita tidak dapat membezakan sama ada perkara dunia rohani yang tidak kelihatan wujud atau tidak. Jadi hari ini, saya ingin memastikan dengan Anda melalui Alkitab, maksud cahaya dan kegelapan, serta ciri-ciri orang yang akan diselamatkan. Mari kita lihat buku Yohanes bab 3 ayat 16. Bab 3 ayat 16. Karena begitu besar kasih Tuhan, Ia telah mengaruniakan anaknya yang tunggal, supaya setiap orang yang percaya kepadanya tidak binasa, melainkan beroleh hidup yang kekal. Sebab Tuhan mengutus anaknya ke dalam dunia, bukan untuk menghakimi dunia, melainkan untuk menyelamatkannya oleh Dia. Barang siapa percaya kepadanya, ia tidak akan dihukum. Barang siapa tidak percaya, ia telah berada di bawah apa? Hukuman. Sebab ia tidak percaya dalam nama anak tunggal Tuhan. Tuhan sudah pun menjatuhkan hukuman terhadap mereka. Sebelum kita pergi ke syurga dan mendengar Tuhan berkata, kamu pergi ke neraka dan kamu pergi ke syurga, dengan apakah Tuhan mengetahui dan menghakimi di bumi ini? Melalui sama ada kita percaya Tuhan yang datang ke bumi ini dalam badan atau tidak. Ada tertulis bahawa orang yang tidak mempercayai Yesus Kristus, yaitu Tuhan yang datang ke bumi ini dalam badan pada 2000 tahun dahulu, sudah pun dijatuhkan hukuman di bumi ini. Mereka tidak perlu menghadapi tata penghakiman di syurga. Apakah maksud bagi orang yang tidak mempercayai Tuhan, yang datang ke bumi dalam badan pada zaman Roh Kudus? Mereka seolah-olah sudah dihakimi. Maksudnya, keputusan itu tidak dapat dibatalkan, walaupun mereka menghadapi tata penghakiman Tuhan. Sebab itulah iman kita di bumi ini sangat berharga. Jika begitu, Tuhan datang ke bumi ini dalam badan sebagai apa? Sehingga kita akan menjadi orang yang sudah dijatuhkan hukuman jika kita tidak mempercayai Dia. Mari kita lihat ayat 19.
Dan inilah hukuman itu. Terang telah datang ke dalam dunia, tetapi manusia lebih menyukai apa? Kegelapan daripada terang, sebab perbuatan-perbuatan mereka jahat. Mari kita terus lihat terang, yaitu cahaya yang datang ke dunia, melambangkan siapa? Ayat 20, sebab barang siapa berbuat jahat, membenci apa? Mereka membenci cahaya. Kerana mereka melakukan apa? Mereka membenci cahaya kerana mereka berbuat jahat. Membenci terang dan bagaimana? Mereka tidak datang kepada terang itu, supaya perbuatan-perbuatannya yang jahat itu tidak nampak. Ayat 21, tetapi barang siapa melakukan yang benar, ia bagaimana? Datang kepada terang, supaya menjadi nyata bahwa perbuatan-perbuatannya dilakukan dalam Tuhan. Dari buku Yohanes bab 3 ayat 16, ada tertulis bahwa orang yang tidak datang kepada cahaya merujuk kepada orang yang berbuat jahat. Orang yang berbuat jahat membenci cahaya, tidak menyukai cahaya, tidak mahu mendekati cahaya, dan menolak cahaya. Takdir yang diciptakan oleh Tuhan adalah seperti ini. Jika begitu, mari kita pastikan maksud cahaya yang disebut di sini melalui buku 1 Yohanes bab 1. Buku 1 Yohanes bab 1 ayat 5. Inilah berita yang telah kami dengar dari Dia dan yang kami sampaikan. Tuhan adalah apa? Terang, dan di dalam Dia sama sekali tidak ada kegelapan. Tuhan ialah cahaya. Jika begitu, siapakah Yesus yang datang ke bumi dalam badan pada 2000 tahun dahulu? Menurut buku Yohanes bab 1 ayat 1 dan ayat 14, Dia ialah Tuhan yang sudah wujud sejak permulaan. Walaupun Dia datang ke bumi ini dalam badan manusia, Dia ialah Tuhan. Dia ialah cahaya, tetapi ada orang yang tidak mahu datang kepada cahaya itu, malah menolak semua berita Injil Kerajaan Tuhan yang diberitakan oleh Yesus dan menjerit, salibkan Dia. Apakah jenis orang itu? Hari ini, melalui firman buku Yohanes bab 3, kita dapat melihat bahawa mereka semua ialah pembuat kejahatan. Apakah ciri-ciri pembuat kejahatan? Mereka diciptakan untuk membenci cahaya. Jadi, apakah yang mereka melakukan terhadap cahaya? Ada tertulis, mereka tidak datang kepadanya. Menurut 1 Yohanes bab 1 ayat 5, cahaya itu bukan siapa tetapi Tuhan sendiri. Mereka tidak datang kepada Tuhan. Kenapa? Mereka takut perbuatan mereka akan didedahkan. Jadi, daripada cahaya, apakah yang mereka lebih suka? Ada tertulis bahawa mereka lebih suka kegelapan daripada cahaya, yaitu Tuhan. Tuhan ialah cahaya, jadi siapakah yang wujud sebagai lawan cahaya? Mereka lebih suka bersepakat dengan kuasa syaitan dan memeluk semangatnya. Jadi, Tuhan sudah pun menghakimi bahawa orang yang tidak menerima Tuhan, yang telah datang ke bumi ini sebagai cahaya dan tidak mendekatinya, akhirnya akan menghadapi hukuman neraka yang kekal. Menurut laporan penyelidikan, kadar jenayah dapat kurang 2 kali ganda jika lampu jalan dibuat 2 kali lebih terang pada waktu malam. Ini ialah fenomena yang sangat pelik. Banyak jenayah berlaku di tempat gelap. Jadi kalian, dari segi kebenaran juga, bukankah kita harus menjadi orang yang dapat datang kepada Tuhan, yaitu cahaya? Orang yang berbuat jahat membenci cahaya, jadi mereka tidak akan datang kepada cahaya. Maksudnya, mereka tidak dapat mempercayai roh dan pengantin perempuan. Mari kita lihat buku Wahyu, bab 22 ayat 17 bersama-sama. Dalam bab 22 ayat 17 tertulis, roh dan pengantin perempuan itu berkata, apa? Marilah.
Inilah berita sukacita bagi anak-anak cahaya sahaja, yaitu anak-anak Tuhan. Tuhan berkata, "Datanglah kepadaku, datanglah kepada cahaya." Dengan satu ayat ini, penghakiman antara syurga dan neraka telah pun diputuskan. Orang yang berbuat jahat tidak akan mendekati cahaya. Siapakah mereka yang datang kepada Tuhan Bapa dan Tuhan Ibu, yaitu cahaya? Anak-anak cahaya. Alkitab berkata bahawa mereka ialah orang yang berasa gembira untuk memasuki dan tinggal dalam cahaya. Pada zaman ini, ada dua kumpulan. Orang yang berasa gembira untuk menerima roh dan pengantin perempuan, yaitu Tuhan Bapa dan Tuhan Ibu, dan orang yang menentang mereka. Ada perang rohani terus berlaku di dunia yang tidak kelihatan. Sama seperti kita tidak dapat melihat masa berlalu dengan mata, tetapi dapat mengukur dengan menciptakan jam, Tuhan menunjukkan kita dengan jelas tentang dunia rohani yang tidak kelihatan melalui alat firman-Nya yang dipanggil Alkitab, dan menyedarkan kita siapa akan jatuh ke dalam hukuman dan siapa akan menjadi orang yang akan diselamatkan. Tuhan, yaitu cahaya, sedang membuka banyak jalan untuk kita bertaubat dan kembali ke syurga. Walaupun Tuhan sudah membuka jalan, apakah reaksi anak-anak kegelapan? Mereka tidak datang kepada cahaya. Mereka membenci cahaya. Karena mereka membenci cahaya, sudah tentu mereka membenci kebenaran yang membuktikan Tuhan Bapa dan Tuhan Ibu. Sebab itulah mereka sudah pun dijatuhi hukuman di bumi ini. Sebaliknya, Tuhan menjamin kita yang suka tinggal dalam cahaya bahwa kita akan memasuki syurga pada hari ini atau esok. Dia terus menyedarkan kita dengan berkata, "Bersukacitalah kerana tinggal dalam cahaya." Jika begitu, apakah jalan yang Tuhan, yaitu cahaya, sediakan dan ciptakan apabila Dia datang ke bumi ini pada 2000 tahun dahulu? Mari kita lihat buku Yohanes bab 12 ayat 46. Ini ialah mesej yang sama dengan buku 1 Yohanes bab 1 ayat 5. Tuhan adalah terang. Aku telah datang ke dalam dunia sebagai terang, supaya setiap orang yang percaya kepadaku jangan tinggal di dalam kegelapan. Tuhan datang ke bumi ini dalam badan sebagai cahaya, tetapi kegelapan menolak Dia kerana takut perbuatannya akan terdedah. Hari ini, kita mengisytiharkan kebenaran serta Tuhan Bapa dan Tuhan Ibu, yaitu cahaya yang datang ke bumi ini. Jadi ada orang yang membenci mereka tanpa sebab. Mengapakah begitu? Sifat semula jadi mereka adalah membenci cahaya. Namun, kita berada di sini pada hari ini ialah bukti bahawa kita mengasihi cahaya, bersukacita dalam cahaya, dan suka tinggal dalam cahaya. Jadi, seperti yang tertulis dalam ayat 46, "Aku telah datang ke dalam dunia sebagai terang, supaya setiap orang yang percaya kepadaku," maksudnya orang yang mempercayai Tuhan yang datang dalam badan, "jangan tinggal di dalam kegelapan. Dan jikalau orang mendengar perkataanku, tetapi tidak melakukannya, aku tidak menjadi hakimnya. Sebab aku datang bukan untuk menghakimi dunia, melainkan untuk menyelamatkannya. Barang siapa menolak aku dan tidak menerima perkataanku, yaitu firman yang telah kukatakan, itulah yang akan menjadi hakimnya pada akhir zaman." Kalian, tadi, apakah firman Tuhan Bapa dan Tuhan Ibu yang datang ke bumi ini dalam badan sebagai roh dan pengantin perempuan? Tadi, kita melihat dalam buku Wahyu bab 22 ayat 17, mereka berkata, "Marilah, bukankah ini perintah untuk datang kepada cahaya?" Namun, orang tidak datang kepada cahaya. Apakah sebabnya? Karena mereka tergolong dalam kegelapan, mereka lebih suka kegelapan dan tidak mahu datang kepada cahaya. Jika mereka datang, semua perbuatan mereka yang memalukan akan terdedah. Namun,
Seperti yang tertulis dengan jelas dalam buku Yohanes, kita berasa gembira untuk datang kepada cahaya dan bersuka cita dalam cahaya, karena Tuhan berasa gembira dan berkenan atas semua perbuatan kita. Kalau begitu, mari kita buka buku Ibrani bab 5 untuk melihat apa jenis sistem kebenaran yang menggembirakan Tuhan yang datang ke bumi ini sebagai cahaya pada 2000 tahun dahulu. Sekarang, Tuhan membuat kita dapat melihat perkara yang tidak kelihatan. Mari kita melihat babak Tuhan menunjukkan sama ada kita ialah anaknya atau bukan. Buku Ibrani bab 5 ayat 6. Sebagaimana firman-Nya, engkau adalah imam untuk selama-lamanya. Menurut jenis peraturan apa? Peraturan Melkisedek. Ayat 7. Dalam hidupnya sebagai manusia, ia telah mempersembahkan doa dan permohonan dengan ratap tangkis dan keluhan kepada Dia yang sanggup menyelamatkannya dari maut. Dan karena kesalehannya, ia telah didengarkan. Dan sekalipun ia adalah anak ini bermaksud siapa? Yesus. Ia telah belajar menjadi taat dari apa yang telah dideritanya. Ia menjadi pokok keselamatan yang abadi bagi semua orang yang taat kepadanya. Dan ia dipanggil menjadi apa? Imam besar oleh Tuhan, menurut peraturan Melkisedek. Tuhan menyadarkan kita bahwa Yesus dipanggil menjadi imam besar oleh Tuhan menurut peraturan Melkisedek. Jika begitu, melalui ajaran tentang Melkisedek, kita harus mengetahui sama ada kita hidup dalam cahaya atau dalam kegelapan. Karena Yesus, yaitu cahaya, dipanggil menjadi imam besar, menurut peraturan Melkisedek, kita juga harus bersuka cita untuk tinggal dalam peraturan Melkisedek jika kita ingin hidup dalam cahaya. Orang di dunia ini berkata, saya baca Alkitab, tetapi mereka meninggalkan semua bahagian ini. Ini betul-betul pelik. Dengan kemunculan perjanjian baru, sekarang perbuatan mereka terdedah, bukan? Ibadah hari Ahad didedahkan bukan ajaran Tuhan. Christmas juga didedahkan bukan ajaran Tuhan. Salib juga didedahkan bukan ajaran Tuhan. Semakin mereka mendengar, semakin mereka berasa susah hati, kerana Alkitab mendedahkan bahawa semua upacara beribadah mereka sebenarnya ialah upacara sembahyang kepada dewa lain dan tidak berkaitan dengan Tuhan. Sebab itulah mereka menghalang dan memfitnah, agar kebenaran tidak diketahui orang ramai dan orang tidak pergi kepada cahaya. Apabila saya datang kepada cahaya, barulah saya menyadari bahawa ibadah hari Ahad yang saya sambut sebelum ini adalah sia-sia. Menyambut Christmas juga adalah sia-sia. Selama ini saya menyembah salib, yaitu berhala. Semua ini didedahkan apabila mereka datang kepada cahaya. Jadi, Alkitab bahasa Inggris tertulis bahawa peraturan Melkisedek ditetapkan oleh Tuhan. Dan ia dipanggil menjadi imam besar oleh Tuhan menurut peraturan Melkisedek. Dia menerima gelaran ini secara langsung daripada Tuhan. Jika begitu, mari kita pastikan peraturan Melkisedek melalui buku Kejadian bab 14. Kejadian bab 14 ayat 17. Setelah Abram kembali dari mengalahkan Kedorlaomer dan para raja yang bersama-sama dengan dia, maka keluarlah Raja Sodom, Melkisedek, Raja Salem, membawa apa yang dibawanya? Imam yang dipanggil Melkisedek ini membawa apa? Membawa roti dan anggur. Ialah apa? Seorang imam Tuhan yang maha tinggi. Dia membawa roti dan air anggur untuk memberkati Abraham, dan dia menjalankan tugas imam Tuhan yang maha tinggi.
Ayat 19, lalu ia memberkati Abram, katanya, diberkatilah kiranya Abram oleh Tuhan yang Maha Tinggi, pencipta langit dan bumi, dan terpujilah Tuhan yang Maha Tinggi, yang telah menyerahkan musuhmu ke tanganmu. Lalu Abram memberikan kepadanya 1/10 dari semuanya. Ini ialah babak persepuluhan yang pertama. Persepuluhan seharusnya diberikan hanya kepada siapa? Persepuluhan harus diberikan kepada Tuhan. Namun kita melihat dalam buku Kejadian bab 14 bahwa Abram memberikan 1/10 dari semuanya kepada Melkisedek. Siapakah yang dikatakan sebagai imam besar menurut peraturan Melkisedek? Alkitab membuktikan bahwa Yesus ialah Tuhan Anak menurut Trinity. Tuhan yang datang ke bumi sebagai cahaya, menjalankan imamat untuk menjadi imam besar menurut peraturan Melkisedek. Namun, ibadah hari Ahad dan Krismas pada hari ini ditubuhkan oleh imam besar Dewa Matahari, yaitu Maharaja Rom, bersama dengan Gereja Katolik. Yesus tidak pernah melakukan perkara-perkara seperti itu, tetapi dia ialah imam besar yang memimpin peraturan Melkisedek. Apakah jenis korban yang berkenan kepada Tuhan? Korban Habel atau korban Kain? Korban Melkisedek atau korban Dewa Matahari? Sudah tentu, Tuhan berkenan dengan korban Melkisedek. Bukankah Tuhan sendiri datang ke bumi ini untuk mengajarkan perkara ini? Melkisedek membawa roti dan air anggur serta memberkati Abraham. Itulah masa apabila banyak imam mencurahkan darah binatang dan mempersembahkan korban serta beribadah kepada Tuhan dengan darah korban. Namun, Melkisedek beribadah secara unik dengan hanya roti dan air anggur pada zaman itu. Mari kita lihat bagaimana Yesus Kristus, Tuhan kita yang datang sebagai cahaya, mengajarkan peraturan korban roti dan air anggur dalam Perjanjian Baru melalui buku Matius bab 26 ayat 17. Datanglah murid-murid Yesus kepadanya dan berkata, "Di mana engkau kehendaki kami mempersiapkan perjamuan Paskah bagimu?" Jawab Yesus, "Di dalam rumah mula aku mau merayakan Paskah bersama-sama dengan murid-muridku." Lalu murid-muridnya melakukan seperti yang ditugaskan Yesus kepada mereka dan mempersiapkan Paskah. Mari pergi ke ayat 26. Ini ialah firman yang diberikan pada malam Paskah yang sama. Yesus mengambil roti, lalu memberikannya kepada murid-muridnya dan berkata, "Ambillah, makanlah, inilah tubuhku." Sesudah itu, ia mengambil cawan. Apakah yang dalam cawan itu? Air anggur. Tetapi air anggur pada hari itu berbeza daripada air anggur yang biasa orang minum. Apakah jenis air anggur itu? Itulah air anggur Paskah. Ia mengambil cawan dan berkata, "Apa? Minumlah kamu semua dari cawan ini. Sebab inilah darahku, darah perjanjian, yang ditumpahkan bagi banyak orang untuk pengampunan dosa." Sama seperti Melkisedek memberkati Abraham dengan berkat fisikal melalui roti dan air anggur, Yesus Kristus yang memenuhi imamat Melkisedek rohani mendirikan perjanjian apa dengan roti dan air anggur? Dalam Alkitab bahasa Spanyol, bahagian ini juga tertulis Nuevo Pacto, yaitu perjanjian baru. Alkitab Korea juga berkata dengan jelas dalam buku Lukas bab 22 bahwa ini ialah perjanjian baru. Akhirnya, kebenaran perjanjian baru dapat dilihat sebagai intipati peraturan Melkisedek. Sama seperti Melkisedek memberkati Abraham dengan berkat fisikal melalui roti dan air anggur, apakah berkat yang Melkisedek rohani, Yesus Kristus,
memberkati kita melalui roti dan air anggur. Menurut buku Yohanes bab 6, apakah yang akan ada dalam kita jika kita makan daging anak manusia dan minum darahnya? Yesus berkata bahwa kita akan diberikan berkat yang paling penting, kehidupan kekal. Untuk tujuan ini, Tuhan datang ke bumi ini sebagai cahaya dan menubuhkan kebenaran cahaya di bumi ini. Sebab itulah kita menggambarkan kedua-dua kebenaran dan Tuhan sebagai cahaya. Ini kerana kebenaran ini ditubuhkan oleh Tuhan. Kalau begitu, siapakah mereka yang bersuka cita, mendekati, dan tinggal dalam kebenaran perjanjian baru, yaitu cahaya? Dalam buku Yohanes bab 3, jelas tertulis bahawa orang yang tergolong dalam kegelapan, yaitu orang yang berbuat jahat, membenci cahaya, dan tidak suka untuk datang kepada cahaya. Tuhan membezakan mereka dengan jelas melalui ciri-ciri ini. Ini ialah standard yang sangat penting untuk Tuhan menghakimi orang yang akan pergi ke syurga daripada orang yang tidak. Bagaimanakah jika kita tidak ada jam? Bagaimanakah jika tiada pergerakan matahari dan bulan? Jika demikian, kita tidak akan dapat rasa masa berlalu. Kita tidak dapat merasainya. Begitu juga, tanpa Alkitab, kita tidak akan dapat mengesan keadaan rohani kita. Masa memang berlalu, tetapi dulu tidak ada alat untuk membuktikannya. Sebaik sahaja jam dicipta, orang berkata, "Aduhai, adakah sudah sebulan? Adakah bulan Ogos sudah berlalu? Bukankah manusia dapat tahu?" Jika sistem seperti itu tidak wujud, kita tidak akan tahu umur kita. Dengan Kristus, yaitu cahaya, yang datang ke bumi ini dan menubuhkan kebenaran Paskah Perjanjian Baru sebagai imam besar menurut peraturan Melkisedek, dia melakukan apa dengan jelas terhadap orang yang suka tinggal dalam cahaya dan orang yang milik kegelapan? Tuhan membezakan mereka dengan jelas. Jadi, mari kita juga lihat firman dalam buku Lukas tentang kebenaran perjanjian baru. Mari lihat buku Lukas bab 22 ayat 7. Ayat 7. Maka tibalah hari di mana orang harus menyembelih domba Paskah. Lalu Yesus menyuruh Petrus dan Yohanes, katanya, "Pergilah, persiapkanlah perjamuan Paskah bagi kita, supaya kita makan." Mari lihat ayat 19. Lalu ia mengambil roti, katanya, "Inilah tubuhku yang diserahkan bagi kamu. Perbuatlah ini menjadi peringatan akan aku." Demikian juga dibuatnya dengan cawan sesudah makan. Ia berkata, "Cawan ini adalah perjanjian baru oleh darahku yang ditumpahkan bagi kamu." Sudah tentu, melalui roti dan air anggur Paskah, perjanjian baru, Tuhan menubuhkan peraturan Melkisedek. Pada zaman Abraham ketika imam-imam lain mempersembahkan korban dengan darah binatang, hanya Melkisedek yang memberkati Abraham dengan roti dan air anggur. Mengenai Melkisedek, dalam buku Ibrani bab 5 tertulis bahawa Yesus Kristus telah dipanggil menjadi imam besar oleh Tuhan menurut peraturan Melkisedek. Jika Yesus Kristus, yaitu cahaya mengikut peraturan Melkisedek, kita juga harus mengikut peraturan Melkisedek. Kerana Tuhan berkata bahawa Dia menubuhkan ini untuk kita, bukankah wajar bagi kita pendosa untuk mematuhi kebenaran perjanjian baru? Memang betul untuk berbuat demikian. Mari kita lihat janji berkat yang Tuhan berikan kepada orang seperti itu. Mari kita buka buku Yeremia bab 31 ayat 31. Bab 31 ayat 31, "Sesungguhnya akan datang waktunya. Demikianlah firman Tuhan, aku akan mengadakan apa?
perjanjian baru dengan kaum Israel dan kaum Yehuda. Mari kita lihat lebih tentang perjanjian baru dalam ayat 33. Tetapi beginilah perjanjian yang kuadakan. Demikianlah firman Tuhan, aku akan menaruh Tauratku dalam batin mereka dan menuliskannya dalam hati mereka. Maka aku akan menjadi siapa? Tuhan mereka, dan mereka akan menjadi umatku. Tuhan ialah cahaya. Jadi dia bermaksud, aku akan menjadi cahaya mereka, dan mereka juga akan menjadi umatku yang tinggal dalam cahaya. Beginilah cara Tuhan mengakui orang dalam perjanjian baru menurut peraturan Melkisedek. Sama seperti Tuhan menjadikan Yesus imam besar menurut peraturan Melkisedek, Dia memanggil orang yang berada dalam perjanjian baru sebagai umatku. Gelaran ini tidak diberikan kepada sesiapapun. Kita harus tinggal dalam cahaya. Bukankah kita harus tinggal dalam Bapa Surgawi dan Ibu Surgawi? Teruskan dengan ayat 34. Dan tidak usah lagi orang mengajar, kenalah Tuhan, sebab mereka semua, besar kecil, akan mengenal aku. Demikianlah firman Tuhan, sebab aku akan, bagaimana? Mengampuni kesalahan mereka. Dia akan mengampuni semua kesalahan orang yang berada dalam perjanjian baru, dan tidak lagi mengingat dosa mereka. Jika begitu, dapatkah perjanjian ini dimansuhkan dengan mudah? Ayat 36, seperti ketetapan-ketetapan ini tidak akan beralih dari hadapanku. Demikianlah firman Tuhan. Demikianlah keturunan Israel juga tidak akan berhenti menjadi bangsa di hadapanku untuk sepanjang waktu. Ayat 35, beginilah firman Tuhan yang memberi matahari untuk menerangi siang, yang menetapkan bulan dan bintang-bintang untuk menerangi malam, yang mengharu biru laut sehingga gelombang-gelombangnya ribut. Tuhan semesta alam namanya. Adakah peraturan ini akan berubah? Tuhan berjanji bahwa ia pasti tidak akan berubah. Kalau begitu, agar Anda dan saya dapat tinggal dalam cahaya, kita semua harus berada dalam perjanjian baru dan tinggal dalam Paskah yang dalam kebenaran perjanjian baru. Bukan? Sebab itulah buku Ibrani bab 9 tertulis bahwa perjanjian baru membuatkan kita dapat menerima warisan kekal yang dijanjikan. Dalam arti kata lain, bukankah itu janji bahwa Tuhan pasti akan membenarkan kita memasuki syurga? Mari kita baca buku Yohanes bab 3 ayat 19 sekali lagi. Dan inilah hukuman itu. Terang telah datang ke dalam dunia, tetapi manusia lebih menyukai kegelapan daripada terang, sebab perbuatan-perbuatan mereka jahat. Sebab barang siapa berbuat jahat, membenci terang dan bagaimana? Tidak datang kepada terang itu. Kenapa? Karena mereka tidak suka cahaya. Itulah sifat semula jadi mereka. Ayat 20 menjelaskan bahwa supaya perbuatan-perbuatannya yang jahat itu tidak nampak. Ayat 21, tetapi barang siapa melakukan yang benar, ia bagaimana? Datang kepada terang. Apabila roh dan pengantin perempuan berkata, marilah, adakah mereka pergi kepada Tuhan, yaitu cahaya? Barang siapa melakukan yang benar, ia datang kepada terang. Apabila kita memberitakan Tuhan Ibu, mereka bertanya, apa Tuhan Ibu? Itu datang dari mana? Ada dalam Alkitab. Mari kita melihat Alkitab. Apabila mereka membaca buku Galatia bab 4 dan buku Kejadian, bukankah ada tertulis dengan jelas? Jadi, barang siapa melakukan yang benar, ia datang kepada terang, supaya menjadi nyata bahwa perbuatan-perbuatannya dilakukan dalam Tuhan. Akhirnya, mereka menerima kebenaran perjanjian baru yang diberikan oleh Tuhan, serta Tuhan Ibu dan Tuhan Bapa. Bertemu dengan Bapa dan Ibu adalah lebih berharga bagi mereka daripada apa-apapun di dunia. Tiada kegembiraan yang lebih besar. Melihat ini, kita, anak-anak cahaya, berasa terdorong untuk terus menyebarkan Injil. Apabila kita memberitakan Injil, anak-anak cahaya bergerak. Sebaik saja mereka mendengar Tuhan Ibu. Inilah ciri-ciri anak-anak cahaya. Tuhan telah membenarkan kita tinggal dalam cahaya.
Untuk memastikannya secara kelihatan, dia menubuhkan perjanjian baru, yaitu peraturan Melkisedek. Dia menyatakan sama ada kita ialah anak-anak cahaya atau kita tergolong dalam kegelapan melalui sama ada kita tinggal dalam perjanjian baru atau tidak. Saudara-saudari, saya berharap bahwa kita semua akan kekal tinggal dalam cahaya, menerima kasih yang lebih besar, serta banyak berkat daripada Bapa dan Ibu. Dengan berharap Anda dirahmati melalui firman ini, saya tamatkan khutbah hari ini. Terima kasih.